Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita sambung balik kitab kita ni Sahih Fiqh Sunnah oleh pengarangnya Syekh Abu Malik Kamal bin Sayyid Salim. Abu Malik Kamal bin Sayyid Salim. Kitabnya Sahih Fiqh Sunnah. Jilid keempat dah. Buku surat 539. Buku terjemah ya. Okey. Yang ini kita nak baca bab hadanah, bab pengasuh ya, pengasuh. Okey, definisi pengasuhan kita boleh rujuk kita al-ahkam at-tifl. Karangan Syekh Ahmad Al-Sawi lah. Untuk guru pada Syekh ni lah. Malik ni. Juga boleh lihat Qamus Al-Muhit Al-Badai Mughni Muhtash Kashful Qina'. Okey, kata al-hadanah. Kata al-nah ialah masdar dari kalimah hadana as-sabi hadnan wa hadanah. Yang ini menjadikan bayi dalam asuhannya atau mendidiknya lalu mengasuhnya. Kata al-hidnu ni dalam bahasa Arab ialah area atau kawasan terletak di bawah ketiak hingga pinggang dan dada dah. Daripada tiak hingga pinggang dada atau kedua lengan. Dan area di antara keduanya, kawasan di antara keduanya. Boleh juga diertikan dengan dengan sisi dari sesuatu atau ujungnya. Tepek, tepi ada bawah tiak mak nak atau al-hidna. Jadi bayi dalam asuhannya atau muridnya dah, gitulah dah. Sedangkan menurut istilah syariat, kita bincang istilah syariat, hadanah pengasuhan ialah menjaga anak yang belum mampu menguruskan urusannya sendiri dengan merawatnya dan melindunginya dari hal-hal yang dapat membinasakannya atau membahayakannya. Hukum-hukum pengasuhan hadanah ni biasanya hanya diterapkan pada kes perceraian suami isteri dengan keberadaan anak-anak kecil dalam usia yang masih memerlukan seorang ibu, sebab anak tersebut memerlukan pengasuhan, perlindungan, pendidikan dan penyediaan hal yang bermanfaat baginya. Ini dikenal dengan istilah perwalian. Okey, hukum pengasuhan hadanah ya. Boleh rujuk Al-Mughni Fiqh Islami Adillatuha. Pengasuhan hukumnya wajib sebab seorang anak dapat terlantar tanpa pengasuhan. Maka wajib menjaga anak dari hal-hal yang membuatnya terlantar dan binasa. Sebagaimana wajib memberikan nafkah kepadanya dan menyelamatkannya dari hal-hal yang dapat membinasakannya. Hadanah ni pengasuhan menurut para peneliti bertalian dengan 3 hak sekaligus, iaitu hak perempuan yang mengasuh, mak dia dah, hak anak yang diasuh dan hak ayah atau siapa yang menggantikan posisi ayah. Jika memungkinkan untuk melaksanakan ketiga hak tersebut, maka wajib dilaksanakan. Dan jika hak itu bertabrakan satu sama lain, pisahlah rumah tangga pecah dah. Maka hak anak didahulukan daripada yang lainnya dah. Jadi pentingnya kepentingan anak nombor satu, bukan kepentingan mak, bukan kepentingan ayah dah. Kepentingan anak lah. Hak mana boleh capai matlamat, kepentingan anak dah. Di sini bercabarlah hukum-hukum sebagai berikut. Pertama, perempuan yang pengasuh dipaksa untuk mengasuh anak. Jika ia berkewajipan untuk mengasuhnya, iaitu jika tidak ada wanita lain selain darinya lah. Mak ke apa? Biasanya perempuan pengasuh itulah mak dah. Perempuan pengasuh ni tidak dipaksa untuk mengasuh anak jika ia tidak berkewajipan untuk mengasuhnya, sebab pengasuhan ialah haknya. Dengan keberadaan mahram selain dirinya tidak menimbulkan keberatan bagi sang anak. Boleh pindah ke orang lain lah. Yang ketiga, tidak dibenarkan bagi seorang ayah untuk mengambil anak dari orang yang berhak mengasuhnya lalu memberikannya kepada orang lain kecuali dengan alasan yang dibenarkan syarak. Asas-asasnya dia menyalip mak dia, bukan ayah dia. Jika perempuan yang menyusui itu bukan pengasuh anak, bukan mak dia lah, maka ia mestilah menyusui anak tersebut hingga hak ayah asuhnya tidak hilang. Tak apa pun dia kena berilah susu anak dah. Okay, urutan orang yang berhak dalam pengasuhan anak. Rujuk Al-Badai, Fathul Qadir, Al-Qawanin Al-Fiqiyah berserta referensi rujukan sebelumnya ditambah Zadul Ma'ad dan juga Fathul Majmu' Fatawah dah. Dikarenakan komunitas itu lebih tahu tentang penjagaan anak, lebih mampu, lebih tabah, lebih berbelas kasihan, lebih leluang waktunya dan lebih dekat dengan anak kecil,
maka mereka didahulukan daripada kaum lelaki dalam urusan pengasuhan anaknya dia. Hadanah anak, jadi bini, isteri itu lebih benar biasanya. Kerana ini hanya pada usia tertentu saja, yakni ketika anak masih kecil. Sedangkan setelah itu, kaum lelaki lebih mampu memberikan pendidikan daripada kaum wanita. Dia besar tak? Dia kata lebih pada lelaki pula dah. Ibu adalah orang yang paling berhak dalam pengasuhan anaknya. Jika kaum wanita didahulukan daripada kaum lelaki berkaitan dengan hak pengasuhan anak, hadanah anak ni, maka ibu dari seorang anak adalah orang yang paling berhak terhadap pengasuhannya setelah terjadinya penceraian dikarenakan talak, suami meninggal atau suami menikah dengan perempuan lain. Hal ini berdasarkan kesepakatan ulama. Jadi sepakat ulama, isteri ni menang dia, mak ni menang, berbanding tok lelaki dia setelah cerai dah, dia jaga anak dah. Sebab sedemikian besarnya kasih sayang ibu terhadap anak. Dalam hal ini terdapat pengecualian, iaitu jika ada halangan yang menghalangi hak seorang ibu terhadap pengasuhan anaknya itu. Tapi ada juga penghalang dia, sebagaimana akan dipaparkan pada tempatnya nantinya. Diriwayatkan dari Amr bin Shu'aib dari ayahnya, dari datuknya, bahawa seorang wanita berkata, "Wahai Rasulullah, anak ini ialah yang dahulu perutku menjadi tempat tinggalnya. Payudaraku yang memberinya minum, dan pangkuanku lah sebagai tempat untuk menjaganya. Tapi ayahnya telah menceraikanku dan hendak mengambilnya dariku." Maka Nabi SAW bersabda, "Anti ahaqqu bihi ma lam tankihi." Engkau lebih berhak terhadapnya selama mana engkau belum menikah lagi. Hadis hasan diriwayatkan Ahmad dan Baihaqi. Iaitu nikah dengan orang lelaki lain, mak dia tu lebih berhak jaga lah. Pas itulah dah. Urutan perempuan yang berhak dalam pengasuhan anak setelah ibu kandungnya. Telah dikemukakan sebelumnya bahawa ibu dari seorang anak ialah orang yang paling berhak dalam pengasuhannya daripada orang lain. Hal ini menurut kesepakatan para ulama. Tapi jika ada halangan sebagaimana akan dipaparkan nanti untuk mendahulukannya, maka pendapat ulama beragam-ragam dan berbeza-beza mengenai urutan para perempuan yang berhak untuk dalam pengasuhan anak. Penjelasannya sebagaimana berikut. Menurut ulama mazhab Hanafi, ibu didahulukan, lalu ibunya. Ibunya ibu, nenek dia lah. Ibunya bapa, nenek pada sebelah ayah dah. Saudara perempuan, maksudnya kakak dia lah. Lepas tu mak saudara dari jalur ibu, mak saudara dari segi mak. Lepas tu anak perempuan dari saudara perempuan. Kalau anak saudara besar lah, jaga dia lah. Anak saudara hak besar daripada itulah adik-beradik perempuan. Anak perempuan dari saudara lelaki-lelaki, anak saudara dia hak besar juga daripada lelaki dah. Mak saudara dari sebelah bapa, kemudian asabah sesuai urutan pewarisan. Ni sikit bagilah salah mak mati kau gana gila kau apa ya ada. Jadi dia itulah ikut step ni lah. Mak dulu dah, lepas tu nenek, lepas tu nenek sebelah bapa, lepas tu adik-beradik perempuan dia dulu dah. Gitulah. Yang kedua, menurut ulama mazhab Maliki adalah ibu, lalu nenek dari jalur ibu. Nenek alik mak dah. Lepas tu mak saudara dari jalur ibu. Lepas tu nenek dari jalur bapa, dan seterusnya ke atas. Dan saudara perempuan. Lepas tu mak saudara dari jalur bapa, lepas tu anak perempuan dari saudara lelaki-lelaki. Orang yang menerima wasiat, kemudian orang yang paling utama di antara asabah. Ini dia kait dengan kiyah dengan terima sakau pula dah. Yang ketiga, menurut mazhab Syafi'i adalah mak, ibu lah tak. Mak budak tu sendiri. Lalu ibunya ibu, iaitu nenek dia lah. Ibunya bapa, iaitu nenek sebelah ayah dia lah. Lepas tu saudara perempuan, kakak dia lah kalau ada lah. Lepas tu mak saudara dari jalur ibu. Lepas tu anak perempuan dari saudara lelaki. Ni kalau nak saudara besar lah. Nah, tikah jauh. Besar anak dara pada dia dah. Dia baby lah kita. Lepas tu anak perempuan dari saudara perempuan. Dah. Anak dara dia hak besar dah. Mak saudara dari jalur bapa. Lalu setiap mahram yang mewarisi di antara para asabah sesuai urutan pewarisan. Pendapat mereka sejalan dengan ulama mazhab Hanafi. Mazhab Syafi'i ini serupa mazhab Hanafi dalam ni lah. Yang keempat, menurut mazhab Hambali adalah ibu, lalu ibunya ibu, nenek lah tak. Ibunya bapa, nenek sebelah bapa dah. Datuk. Datuk. Yogi pun ada datuk tak. Lepas tu ibunya datuk.
Dan seterusnya. Saudara perempuan kandung, saudara perempuan seibu, saudara perempuan sebapa, kakak lah kan. Mak saudara dari jalur ibu kandung, mak saudara dari jalur ibu yang seibu dia, mak saudara dari jalur ibu yang sebapa, mak saudara dari jalur bapa, mak saudara dari jalur ibu, mak saudara bapa dari jalur ibu. Mana dia? Mak saudara bapa dari jalur ibu, mak saudara bapa dari jalur bapa, anak perempuan dari saudara lelaki-lelaki, anak perempuan dari pamannya bapa, mak saudara bapa dia. Kemudian asabah lainnya yang lebih dekat dan seterusnya. Pening juga dah. Terbaca tu lah gitu dah lebih kurang. Tahu lah kalau boleh ikut dan pelajar detail ni, kita ikut mazhab ni kadang-kadang detail sangat lah. Bila bicara ni kita tengok mana yang pentingnya beri maslahat kebaikan pada anak lah. Aku yang ambil Malik Syekh kita ni katakan apa? Katakan penyebab terjadinya perbezaan ini adalah tidak adanya dalil yang qat'i yang tegas mengenai masalah ini. Tetapi kami mengamati kebanyakan ulama mendahulukan kerabat ibu daripada kerabat bapa. Kalau kita perhati pak-pak mazhab tu, nampak-nampaknya nak pergi kalah mak lah. Nah, kerabat mak daripada kerabat bapa lah. Ketika ada kesamaan dalam kekerabatan, mungkin mereka mengurutkan demikian sebab didahulukannya ibu daripada bapa. Sehingga mereka berpatokan dengan itu untuk mendahulukan kalangan perempuan dari jalur ibu daripada kalangan perempuan dari jalur bapa. Barangkali yang mendorong mereka mengurutkan demikian ialah dalil-dalil berikut. Barangkali ya nah. Ini dalil-dalil yang biasa digunakan lah kalau kita kira dalam bab ngasuh anak, bubuk anak, siapa nak pegang anak ni. Pertama, dalil pertama dah hadis riwayat Al-Bara' yang menceritakan perselisihan antara Ali bin Abi Talib, Zaid dan Ja'far mengenai pengasuhan puteri Hamzah bin Abdul Muttalib. Jadi Hamzah ni ada anak tina dia kecil, baby dia, budak kecil. Jadi berebut lah pok saudara ni Abu Talib, Zaid dan Ja'far. Ali ni sepupu dia. Ali mengatakan aku akan mengambilnya sebab ia ialah puteri pok saudara aku dah. Ja'far mengatakan ia puteri pok saudara aku juga dah. Sementara mak dia dari jalur ibunya ialah isteriku. Mak saudara dari jalur ibu dia ialah isteriku dah. Zaid mengatakan ia puteri saudaraku. Ni lah adik-beradik dia dah. Puteri saudaraku dah. Adik anak dara dia lah, anak dara dia. Lalu Nabi SAW memutuskan bahasanya anak itu diserahkan pada mak saudara dia dari jalur ibu. Seraya bersabda al-khalatu bimanzilatil ummi. Mak saudara dari jalur ibu itu sama kedudukannya dengan ibu. Jadi dia ada dalih ni lah. Pergi ke mak saudara dah. Jadi mak saudara sebelah mak. Mak saudara sebelah mak tu lebih berhak jaga. Anak tu bukan pok saudara ke apa lah. Tak ada berebut pok saudara, sepupu ke apa dah. Hadis sahih dari Bukhari, Tirmizi secara ringkasnya dan Abu Daud. Hadis yang kedua ada hujah yang kedua, dalil yang kedua. Hadis riwayat Al-Qasim bin Muhammad. Ia menjelaskan Umar bin Khattab mempunyai seorang isteri dari kalangan Ansar. Wanita itu melahirkan anak yang diberi nama Asim bin Umar. Lalu Umar menceraikan wanita tersebut. Ketika Umar datang ke Quba, ia mendapati anaknya sedang bermain di halaman masjid. Maka ia meraih lengan anaknya lalu mendudukkan di hadapannya di atas hewan tunggangannya. Umar nak lagi ni nak ambil anak dia. Bini mana tahu caranya. Tapi nenek dari anak itu menyusulnya dan memprotes Umar dia. Nenek tu mak pada bini Haji Syirah tu protes Umar. Hingga keduanya menemui Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Umar berkata, ini anakku. Perempuan itu mengatakan, ini anakku. Perempuan itu. Abu Bakar berkata, biarkan anak itu bersama neneknya. Jadi, dia kali mak. Kalau bukan mak dia jaga, masalah oleh mak dia. Nenek dia kena jaga lah. Perawi mengatakan Umar tidak menyangkal perkataan itu dah. Mana alik mak lah. Alik nenek alik mak dah. Gitulah, dia gigi alik mak dah. Tapi sanad terputus ada Malik dalam dan Baghawi. Syekhul Islam Ibn Taimiyah menyisi pendapat ini dan ini satu riwayat dari Imam Ahmad. Merujuk Majmu' Fatwa dan Insafnya. Dengan mengatakan para perempuan dari jalur bapa didahulukan daripada jalur ibu. Ini pelik lah Ibn Taimiyah.
Adapun selain itu, yakni mendahulukan para perempuan dari jalur ibu daripada para perempuan dari jalur bapa ialah menyelisih dalil dan logik. Dia kata gitu lah. Dia menarik keturunan nepok lah. Aku Abu Malik katakan maksudnya jika tingkat kekerabatannya sama maka yang lebih dekat didahulukan. Dan dasar kaedah ini adalah bahawa pokok-pokok syariat pada intinya hanya mendahulukan kaum kerabat bapa dalam pewarisan akad nafkah perwalian yang berkaitan dengan kematian, harta dan sebagainya. Jadi ulama-ulama ada khilaf ni sebabnya dia dia kait dengan warisnya lah. Warisnya ni wali, warisnya pernikahan ke apa dia. Jadi dok kait-kait auto jadi Ibn Taimiyah ke apa jadi pening dia nak bab ngasuh ni sama dengan bab perwalian nikah ataupun nasab ataupun apa kata warisnya ke apa. Dia kait auto sebab itu dia jadi kait dengan kepada adik bapak dia. Sekarang gitulah. Sebenarnya tidak gitu kita. Landasan kaedah ini adalah bahawa pokok-pokok syariat pada intinya biasanya ia hanya mendahulukan kaum kerabat bapak dalam waris. Ia lebih alik pok dan tok ke apa. Dia alik bapak bukan alik mak ni. Nafkah perwalian yang berkaitan dengan kematian dah. Mati siapa yang akan pergi pada alik pok dulu dah untuk jadi wali nikah ke apa dah. Dari segi harta dan sebagainya waris ke apa yang akan pergi pada alik bapak dah. Syariat Islam tidak mendahulukan kerabat ibu dalam satu hukum pun tersebut. Maka siapa yang mendahulukan mereka dalam perkara hak pengasuhan anak berarti telah menyelisihi pokok-pokok syariat. Dia kata gitulah. Para pendukung pendapat ini mengomentari hadis yang menceritakan tentang Puteri Hamzah dengan dua jawapan. Dia jawab balik. Kalau ikut hadis ni memang tergerak lah. Dia pergi alik mak dah. Lepas mak tu alik mak dah. Nenek alik mak dah. Dan Al-Insaf kepada Al-Mardawi jawab. Hadis ni jawab. Pertama, dia kata syariat Islam mendahulukan mak saudara dari Puteri Hamzah. Yang ini dari jalur ibu. Sebab ia sebagai isteri dari putera pamannya. Iaitu Ja'far. Sehingga memposisikan Ali di bawahnya. Walaupun Ali juga putera pamannya. Jadi hujah itu mendahulukannya ialah keberadaan mak saudara dari jalur ibu. Sebagai isteri dari orang yang berhak terhadap pengasuhannya. Dia cari juga hak mak saudara dari segi alik bapak lah tak. Ada mak saudara dari segi ibu tapi kait dengan bapak. Dia nak pergi juga alik mak saudara alik sana lah. Tapi isteri dia dari jalur ibu dah. Dia dua kara capur. Yang kedua, mak saudara Puteri Hamzah dari jalur bapa Safiyah binti Abdul Muttalib tidak meminta untuk mengasuhnya. Sedangkan Ja'far memintanya sebagai wakil dari mak saudara anak itu tak. Dari jalur ibunya, maka syariat menetapkan pengasuhan anak itu untuk mak saudaranya tersebut walaupun ia tidak hadir. Jika mak saudaranya dari jalur bapa memintanya, tentu ia lebih berhak. Dia kata ni bapa Nabi beri ke mak saudara alik mak ni budak ni kerana dia kata mak saudara sebelah bapa tak minta dia kata terberi kau mak saudara sebelah mak ni. Itu pendapat dia lah. Padahal tak ada dua kira-kira dia. Mereka juga menanggapi asar dari Umar yang bersisih dengan anaknya. Di dalamnya tidak disebutkan tentang mendahulukan komunitas di jalur ibu ketimbang komunitas di jalur bapa dalam hal pengasuhan anak. Jadi dia tak nampak dah. Cuma ni bui je. Dia kata gitulah pendapat yang kuat lah. Syekh ni aku balik katakan pendapat yang kuat mak saudara dari jalur emak dari jalur ibu, mak saudara dari jalur ibu didahulukan daripada yang selainnya. Dah mana pun alik mak besar. Walaupun Ibn Taimiyah bisa setengah mana dan Syekhul Islam dalam mazhab Hambali dah. Dia kata tetap juga alik mak lebih dah. Syekh ni kata sebab ia berkedudukan seperti ibu berdasarkan dalil yang ada dah. Lalu urutan berikutnya berdasarkan pertimbangan yang paling menyayangi anak, paling berpengalaman dalam memberikan makan dan mengandungnya, serta paling bertabah dalam mengurusnya. Dia kira hak mana boleh jaga anak dah. Tak kira siapa-siapa pun dah. Alik sebelah alik pok ke alik mak sebelah mak. Tapi di segi asasnya kuat alik sebelah mak dia. Sebab inilah kaedah dalam hal didahulukannya kaum wanita daripada kaum lelaki dalam bab mengasuh anak tanpa menghiraukan status pengasuh itu. Apakah dari kerabat ayah atau kerabat ibunya. Tak kira dah. Lepas tu tak cara. Yang pentingnya kalau kita habis terik pun nenek dia, lepas tu mak saudara sebelah mak. Hak lain tu habis daripada peringkat tu ikutlah siapa dia hak paling mudah jaga anak dia. Secara tak sedekiyah dalam bab warisan dah. Kalau warisan memang lagi kepada alik bapa dah.
tak ada susuh nak kia-kia. Tak sudah jadi macam bab warisan, sakoh. Tapi itu hak mana boleh jaga anak dia. Hak mana paling kompeten, paling paling mampu jaga anak dengan pengasuh yang baik. Terdidik dengan baik anak tu, kita beri ke situ lah. Mahkamah putus dah. Faedah, jika tidak ada seorang pun di antara perempuan yang disebutkan tadi, maka hak pengasuhan anak berpindah kepada kaum lelaki lah. Berdasarkan urutan asbab dia waris. Kalau tak ada juga boleh jaga sebagai puai lah. Nak pergi berkemaliknya, puai jaga budak kecil ni. Kalau tak ada juga kak, baru pergi pada orang lelaki dah. Okey, syarat seorang yang berhak untuk mengasuh anak. Rujuk Al-Bada'i, Syarah As-Saghir, Mughni Muhtaj, Kashiful Qina, Al-Ma'ad dan setelahnya, dan Ahkam At-Tifl, halaman 213. Para ulama fiqh mensyaratkan sejumlah syarat yang mesti dipenuhi untuk seorang yang berhak dalam pengasuhan anak. Jika tidak terpenuhi, maka hak seseorang terhadap pengasuhan anak menjadi gugur. Berikut adalah syarat-syarat tersebut disertai penjelasannya. Pertama, baligh. Syarat pertama kena baligh orang mengasuh anak ni, biar baligh dulu dah. Yang kedua, berakal. Tidak ada pengasuhan bagi orang idiot, orang gila dan masih kecil ni. Orang tak waras ni. Walaupun sudah memayis, sudah mengetahui hal yang mendatangkan kesihatan bagi dirinya. Walaupun dia besar kecil lagi, tak dia balik lagi. Walaupun terkira berakal dah, itu boleh jaga anak. Sebab mereka juga memerlukan orang yang dapat menguruskan keperluan dan mengasuh mereka lagi. Kerana mereka tidak layak menguruskan urusan orang lain. Budak tak boleh lagi dah. Walaupun berakal dah. Yang ketiga, kesamaan agama pengasuh dengan anak yang diasuh. Tidak ada hak pengasuhan bagi orang kafir atas anak Muslim. Dalam hal ini ada dua alasan. Kalau ada pun dekat-dekat nenek dia ke apa ke yang tidak Islam dia, tak boleh jagalah. Dia nak beri pada Islam lah. Kena dia cari anak beranak dia Islam lah. Dalam hal ini ada dua alasan. Pertama, pengasuh berambisi bercita-cita untuk mendidik anak dengan agama yang dianutinya, sehingga sulitlah bagi anak setelah itu untuk berpindah darinya. Ini kemudaratan terbesar yang akan menimpa anak. Kalau kafir jaga kak, suruh masuk agama dia biasanya dah. Jadi bahaya dah. Ada orang masuk dalam internet, masuk dalam serobar. Orang Cina dah, dia tengok anak Melayu nampak dah. Dia pera, tapi dia atas anak ni cara Islam lah. Atas sekolah, atas ingat fardu ain ke apa, atas sekolah. Jadi dia cara Islam dah. Bagus lah tu dah. Jaga jadi gitu dah. Okey, inilah yang telah dinyatakan secara tegas oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu 'ala fitrah fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Setiap anak dilahirkan dalam keadaan fitrah Islam, lalu kedua orang tuanya lah menjadikannya sebagai Yahudi, Nasrani atau Majusi. Hadis sahih, hadis Bukhari dan Muslim. Oleh kerana itu, tidak ada jaminan terhadap agama anak jika pengasuhnya orang kafir. Tak terjamin lah, tak amin, tak selamat lah. Yang kedua, pengasuhan ialah perwalian. Allah Ta'ala firman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa la yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah tidak akan memberi jalan kepada orang kafir untuk mengalahkan orang-orang beriman. Surah An-Nisa surah keempat ayat 141. Sebab itu dalam praktikalnya, jika seorang dari kedua orang tuanya memilih Islam, maka anak bersama orang tua yang Muslim. Hal ini diisyaratkan oleh hadis riwayat Ibn Abbas yang mengatakan, aku dan ibuku termasuk orang-orang yang lemah. Aku termasuk dalam kalangan anak-anak dan ibuku termasuk dalam kalangan wanita. Hadis sahih di Bukhari. Maksudnya saat berhijrah. Al-Bukhari mengatakan sebab saat itu ayahnya masih menganut agama kaumnya, bukan Islam lah. Ini berdasarkan pemahaman Ibn Abbas. Alasannya keislaman Al-Abbas terjadi setelah perang Badar. Sebagaimana dikuatkan oleh Al-Hafiz dalam Fathul Bari lah. Diriwayatkan dari Rafiq bin Sinan bahawa ia memeluk Islam, sedangkan isterinya menolak memeluk Islam. Lalu isterinya menemui Nabi SAW seraya berkata, aku menginginkan putriku yang sudah disapih. Atau perkataan serupa itu. Sementara Rafiq mengatakan dia adalah putriku. Maka Nabi SAW bersabda, duduklah di satu sisi. Dan beliau berkata pada perempuan itu, duduklah di satu sisi yang lain. Lalu beliau mendudukkan anak mereka di antara keduanya. Beliau bersabda, silakanlah kalian memanggilnya. Lalu kedua-duanya memanggilnya. Ternyata anak memilih ibunya. Maka Nabi SAW bersabda, ya Allah, tunjukilah dia. Lalu anak itu memilih ayahnya. Lalu ayahnya meraihnya kembali. Hadis Hasan, hadis Abu Daud An-Nasai. Ibn Qayyim mengatakan, Zadul Ma'ad,
ini menunjukkan keberadaan anak bersama orang kafir menyelisih petunjuk Allah Ta'ala yang diinginkannya untuk para hamba-Nya. Jadi kaedah sebenarnya, walaupun kita tengok macam nasib lah, tapi Nabi ni mana pun nak, tapi tak beri balas tu nak selesai kat, ikut anak lah. Ikut anak pergi panggil kat mana tak. Biasanya anak ikut mak lah tak. Gua boleh balik ikut ayah tu, pelik lah. Tapi yang pentingnya, secara asalnya kita takut anak tu rosak dengan ibu yang kafir ke, walaupun ibu dia. Ibn Qayyim mengatakan ini, okey, habislah. Habis dah. Okey, yang keempatnya mampu merawat anak. Ini syarat seterusnya, mampu merawat anak. Satu, balik, kedua, berakal, yang ketiganya Islam lah dah. Yang keempatnya mampu merawat anak, jaga anak dah. Tidak ada hak mengasuh anak bagi orang yang buta, sakit, lumpuh dan yang serupa dengannya, di mana hal tersebut dapat membahayakan anak dan dapat melantarkannya dan menyia-nyiakannya. Dia pun cara dia payah dah. Jadi berilah orang yang berjaga dah. Yang kelimanya, ibu belum menikah lagi. Hal ini berdasarkan sabda Nabi SAW dalam hadis yang telah lalu, anti ahaqqu bihi ma lam tankihi. Engkau lebih berhak terhadapnya selama mana engkau belum menikah lagi. Ibn Muzir menukilkan adanya ijma' bahawa jika ibu telah menikah lagi, maka gugurlah haknya untuk mengasuh anak. Sedangkan Hasan al-Basri dan Ibn Hazm menyisihi pendapat ini. Ada lagi. Namun yang pasti bahawasanya pendapat jumhur ulama tentang hal ini berdasarkan hadis yang ada. Okey, apakah pengasuh selain ibu disyaratkan tidak menikah dengan lelaki yang bukan kerabat anak diasuhnya? Pengasuh bukan selain ibu dah. Pindah ke nenek dia ke, siapa dia ke tak. Syarat tak nikah dengan lelaki yang bukan kerabat anak kogan. Okey, majoriti ulama mensyaratkan ini. Ini berdasarkan hadis yang telah berlalu sebab ada kemungkinan yang sang suami akan perlakukan anak dengan kasar dan rasa tidak suka. Dia anggapnya tok lelaki lain itulah suami hatina mak dia baru tu, suami baru tu takut tak suka pada anak orang lain ni lah. Anak pak orang lain ni. Hujah lainnya adalah kerana perempuan itu akan sibuk mengurusi anak tersebut sehingga melalaikan hak suaminya. Ini pendapat lah. Berbeza halnya jika perempuan itu menikah dengan lelaki-lelaki kerabat yang masih mahram anak yang diasuhnya. Jadi ada kait dah tak? Aku Abu Malik katakan pendapat ini terbantah oleh hadis yang menceritakan Puteri Hamzah. Sebab Nabi SAW menetapkan pengasuhannya untuk mak saudaranya dari jalur ibu dah. Isteri Ja'far, putera pamannya dah. Dan ia tidak termasuk mahramnya lagi ya. Jadi putera pamannya maksudnya sepupu dah. Dan bukanlah mahramnya, tak ada kaitan lah. Secara zahirnya disyaratkannya tidak menikah dengan lelaki lain hanyalah dikhususkan bagi ibu saja, tidak boleh dikiaskan dengan lain. Sebab biasanya perempuan yang talak masih menyimpan kemarahan terhadap lelaki yang menceraikannya dan orang yang terkait dengannya. Bahkan terkadang perempuan itu menyepelekan urusan anaknya dari benih lelaki yang telah menceraikannya, itu dengan tujuan untuk memancing kemarahannya. Ini lebih kau mikir. Tapi itu untuk meraih kecintaan yang mendalam dari suaminya yang kedua dengan memenuhi haknya. Dengan demikian hadis yang tadi dapat dikompromikan sebagaimana dipaparkan oleh As-San'ani rahimahullah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau mak dia nikah lain biasanya dia cakap tok lelaki dia lah tu tak sebab dia pun dah. Lepas tu anak tu kena suruh kepada hak lebih sayang lah dah. Salah satunya mak saudara sebelah mak lah dia kata dah. Lebih kayak gitulah dah. Okay, yang 6, adil tidak fasik. Tidak ada alasan untuk memasukkan syarat adil dan tidak fasik dalam perkara pengasuhan anak. Jikalau ini memang syarat, tentu menjelaskan ini kepada umat Islam termasuk perkara yang terpenting dan tentu telah dinukil pengalamannya dari kalangan sahabat. Namun sejak Allah SWT mengutus Rasulnya hingga terjadi hari kiamat, masih terus ada anak-anak orang fasik yang tetap bersama orang tuanya dan dirawat oleh mereka tanpa ada seorang pun yang menentang mereka, padahal mereka sangatlah banyak. Tidak pernah diketahui bahasanya ada anak yang dilepaskan dari orang tuanya atau salah satu dari kedua orang tuanya kerana kefasikannya. Lalu realiti membuktikan bahawasanya seorang lelaki walaupun ia termasuk kalangan orang yang fasik, namun tetap berhati-hati kepada puterinya dan tidak menyia-nyiakannya. Bahkan sangat berkeinginan untuk memberikan yang terbaik kepadanya dengan segenap kemampuannya. Jadi syarat ini batil, tidak sah. Rujuk Subul Salam. Ini pendapat Zadul Ma'ad dan Subul Salam. Jadi kita kira gini. Fasik ni walaupun ada setengah ulama bersyarat,
Dia tak setuju Syekh ni lah. Tapi kita kata tengok keadaan lah. Tapi kalau fasik tu sampai merosakkan diri kan. Dah. Bukan sekadar fasik lah dah. Sampai kau anak dia jadi sesat barat kau kemungkinan dah. Lebih kurang kafir tak adalah tak berinya. Jadi boleh juga kita ambil bab fa'adil ni. Tapi tidaklah ditekankan sangat lah. Yang ketujuh merdeka. Ini disyaratkan oleh jumhur ulama bagi pengasuh anak. Sebab menurut mereka hamba sahih tidak memiliki hak perwalian terhadap dirinya sendiri, maka tidak dapat menjadi wali bagi orang yang lain, sedangkan pengasuhan ialah perwalian juga. Itulah kita bincang sekat tu sajalah. Ada kelah pula lepas ni. Kita tangguhlah bab hadanah hari ni dengan tasbih kafarah. Subhanakallah wa bihamdika, subhanakallah wa bihamdika, subhan